Sanusi duduk masjid dikit eh. Depa hampa semua bodoh dia kata. Sebab dia janji duit. Pengundi-pengundi, kerja, calon-calon dengan wakil rakyat Perikatan Nasional. Kita ada video-video yang menunjukkan ini terang-terang eh. Mereka bagi duit kepada pengundi. Siap bagi singgit pada orang buta pun tak boleh. Betul? Tak boleh, tak boleh. Calon tak boleh bagi duit. Dia tak boleh bagi duit pada pengundi. Depa ni bagi duit pada pengundi. Ah, tuan-tuan pun tahu banyak mana. So sekarang, siapa yang nak bekerjasama dengan Perikatan Nasional? Orang nak bagi balik kuasa supaya mereka ni boleh cari duit, supaya dia lawan kita. Siapa ketua-ketua bahagian UMNO yang nak bagi balik kuasa pada Muhyiddin? Saya tak setuju. Siapa nak setuju, pergilah masuk. Pergi masuk join Muhyiddin. Bila kita pertahankan institusi presiden, dia kata, oh kita ni bodek presiden. Eh, yang awak pergi bodek presiden PBBM buat apa? Pergi sign dengan Muhyiddin. Lepas itu, dia dapat lagi bilion-bilion, pakai duit itu untuk kalahkan kita lagi. Tak masuk akal pada saya, tuan-tuan. Eh? Saya tak malu kalah di Shalam. Di social media, Perikatan Nasional kutuk saya lah. Oh, Syam Jalil yang kalah di Shalam. Saya tak malu kalah di Shalam. Puak-puak itu. Sebab tu saya tanya Tan Sri Muhyiddin. Awak berani tak explain mana duit dapat belanja pilihan raya? Dia tak berani nak cakap. Dia punya bekas ketua setiausaha sulit dia, Marzuki, jawab. Eh. Dia kata sebenarnya bukan 600 bilion. Sebenarnya cuma 530 bilion. Ini saya kata, angka 600 bilion itu bukan kita yang cakap. Muhyiddin yang cakap. Sanusi yang cakap. Siapa yang tipu pasal 600 bilion ni? Bukan kita. Kenapa pula daripada awal dulu, kalau awak tak spend 600 bilion, bukan ke duit kerajaan ni, awak pergi claim bukan duit dia. Itu tak masuk dengan projek-projek tebatan banjir itu hari. Ini saya nak tahu, tuan-tuan tahu berapa projek tebatan banjir yang dibagi secara direct nego? 15 bilion. 15 bilion. 92.5 bilion ni tak masuk dengan campur 15 bilion tuan-tuan. Ha, so dia kena jawab benda itu. Dan berapa banyak kontraktor yang dia bagi? Banyak projek-projek ni dibuat semasa zaman Muhyiddin, masa zaman darurat. Dan Muhyiddin juga kena jawab 1 bilion yang dibagi kepada anak menantu dia tu. Dia Perdana Menteri, macam mana pula anak menantu dia atau syarikat yang berkaitan dengan menantu atau kontrak direct nego. Keluar video-video, wallahi, wabilahi, watallahi, undipah dapat duit. Betul? So siapa nak defend Perikatan Nasional, biar dia defend. Saya takkan defend. Saya ingat saya, presiden kita yang paling kuat, yang uruh kita bubar parlimen selepas Tiran Johor.